Untuk mengetahui asal-usul nombor Melayu, kita perlulah ketahui negara-negara yang dahulunya ialah kerajaan alam Melayu. Seperti yang kita ketahui, yang kita telah pelajari di sekolah menengah dahulu, di alam Melayu terdapat 6 kerajaan utama. Dan pada ketika itu, kerajaan yang paling teragung ialah kerajaan Funan dan kerajaan Champak. Dan kerana itulah, terdapat banyak penemuan yang dijumpai di situ. Melalui dua gambar raja ini, kita dapat lihat kedudukan kerajaan alam Melayu dengan kedudukan negara-negara di dalam Asia Tenggara begitu selari. Kerana itulah, perkataan yang digunakan dalam Asia Tenggara hampir sama. Seperti nombor ini. Untuk asal-usul nombor Melayu, kami akan terangkan dari segi garis masa, iaitu daripada abad ke-4 sehingga abad ke-14. Pada abad ke-4, terdapat prasasti Champak Vietnam iaitu prasasti Dong Nhien Chan. Dalam prasasti ini, terdapat perkataan sa untuk satu, tiju untuk tujuh dan riu untuk ribu. Pada abad ke-5, pada prasasti iaitu tulisan pada batu, terdapat sa hingga ribuan yang tercatat di prasasti yang mana sa adalah satu dan ribuan adalah ribu ataupun seribu. Pada abad ke-6, iaitu pada prasasti Funan Chela Kemar Lama, terdapat perkataan panca dalam bahasa Sanskrit yang mana Chela Funan sekarang adalah Kemboja dan Vietnam Selatan. Panca dalam bahasa Melayu sekarang adalah 5. Bismillahirrahmanirrahim. Sekarang kita bincangkan mula dalam abad ke-7. Direkodkan beberapa angka dalam prasasti Kedukan Bukit iaitu sa untuk 1, 2 untuk 2, 3 untuk 3, panca untuk 5, asta untuk 8, pulu untuk 10, riwu untuk 1000 dan laksa untuk 10,000. Direkodkan juga dalam bahasa Champak Lama angka sifar dan juga dalam bahasa Khmer Lama pak atau pat iaitu 4 dan juga dalam prasasti Funan Chenla sat atau sat untuk 6 dan nava untuk 9. Seterusnya pada abad ke-8 terdapat nombor 4 pada prasasti Manjus Gerga iaitu pada 392 Masih yang mana nombor 4 ini ditulis dengan huruf Jawa Tengah yang berbahasa Melayu dan ada sedikit unsur bahasa Sanskrit. Pada abad ke-9, terdapat 3 prasasti Champak Vietnam iaitu prasasti Putuan, prasasti Ponagar dan Bomu. Pada prasasti Putuan terdapat perkataan pa ataupun pat iaitu 4 dan pada prasasti Ponagar terdapat perkataan limo iaitu 5. Dan yang terakhir ialah prasasti Bomu terdapat perkataan limo dan dalapan yang bererti 5 dan 8. Seterusnya, prasasti Champak Vietnam yang ditemui pada tahun 911 ialah prasasti Nam Bi U yang mengenangi perkataan Nam iaitu nombor 6. Pada abad ke-11, terdapat prasasti yang ditemui pada Champak Vietnam iaitu pada tahun 1013 terdapat prasasti yang mengandungi perkataan Samilan iaitu 9 dan pada tahun 1050 pula terdapat prasasti yang mengandungi perkataan Salapan iaitu 8. Kita teruskan pula dengan abad ke-14 dengan mengkaji batu bersurat Terengganu. Direkodkan angka 3, 7, tengah 3 iaitu 3.5, 10 tengah 3 iaitu 12.5, 4, 8 dari 2 alapan dan 9 dari seambilan. Maka, apakah maksud 8 dan 9? Kita mulakan dahulu dengan 8. 8 berasal daripada 2 alapan. Alap bermaksud ambil dalam bahasa Jawa dan bahasa Austronesia. Maksudnya, 8 bermaksud 10 diambil 2, iaitu 8. Sama juga dengan 9. 9 atau seambilan bermaksud 10 diambil 1, iaitu 9. Akhir sekali, kita bincangkan tulisan dari era Pahlawi awal, Pahlawi kemudian, Kawi awal atau Jawa kuno, Kawi kemudian, Kawi Majapahit dan akhir dengan huruf rencung.